Salam sejahtera bersama saya Nervin Majlam 15 Minit MMTV edisi 27 Mei 2024. Kita ke berita utama seramai 11,713 calon siji pelajaran Malaysia SPM 2023 memperoleh keputusan cemerlang grade A+, A dan A- dalam semua mata pelajaran berbanding 10,109 calon pada tahun 2022. Ketua Pengarah Pendidikan Azman Adnan berkata pencapaian calon SPM pada 2023 adalah lebih baik apabila merekodkan grad purata nasional GPN sebagai 4.6 berbanding 4.74 pada tahun sebelumnya. Tambahnya seramai 83,112 calon pula merekodkan pencapaian kepujian iaitu sekurang-kurangnya grad C untuk semua mata pelajaran. Manakala 131,489 calon lulus sekurang-kurangnya grade E bagi semua mata pelajaran. Dalam pada itu, Azman berkata seramai 10,160 daripada 383,645 orang calon tidak hadir peperiksaan dan hanya 373,515 calon hadir bagi peperiksaan berkenaan. Sebanyak 2.86 juta permohonan pindahan amount permulaan telah diterima dan dipindahkan dari akaun sejahtera ke akaun fleksibel kumpulan wang simpanan pekerja KWSP melibatkan jumlah sebanyak 8.78 bilion ringgit. Jumlah permohonan dan pindahan tersebut adalah setakat 22 Mei sejak pilihan dibuka pada Ali pada 12 Mei lalu. Sementara itu, sebanyak 3.04 juta permohonan pengeluaran akaun fleksibel telah diluluskan melibatkan jumlah sebanyak 5.52 bilion ringgit. Ketua Pegawai Operasi KWSB Sazaliza Zainuddin berkata KWSB menjangkakan jumlah permohonan untuk pemindahan amaran permulaan daripada akaun sejahtera mereka pada akaun fleksibel akan terus meningkat sehingga tarikh tutup pada 31 Ogos depan. Zazaliza Zainuddin teruja dengan peningkatan ketara pengguna melalui aplikasi muda alih KWSBI account kerana ini mencerminkan usaha untuk meningkatkan pengalaman dan keboleh capaian pengguna. Seruan jaya pencegah rasuah Malaysia SPRM tidak mengesan sebarang kesalahan berkaitan penganugerahan kontrak daripada Kerajaan Negeri Selangor kepada suami Menteri Belia dan Sukan Hanayo yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Asia Mobility Technology Senam Berhad. Ketua Peseruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata merujuk kepada laporan media yang diterima pihaknya kontrak tersebut diberikan oleh satu entiti lain yang tidak mempunyai kaitan dengan tugas dan tanggungjawab menteri tersebut. Terlalu media melaporkan penganugerahan kontrak sistem demand responsive transit DRT itu di Persoal PAS Selangor yang mendakwa wujud konflik kepentingan dalam pelantikan syarikat tersebut. Ketua Pemuda PAS Lango Sukri Omar berturut membakitkan mengenai penganugerahan kontrak tersebut yang menurutnya tidak dibuat melalui tender terbuka. Sebelum ini, Exko Kerajaan Negeri Selangor Eng Sehan dalam penyataan menjelaskan Asia Mobility Sunan Berhad dan Badan Bas Coach Sunan Berhad terpilih untuk sistem DRT yang diluluskan Agensi Pengakutan Awam Darat. Seruan jaya pencegah rasuah Malaysia SPRM mengesahkan masih belum menerima sebarang notis pengisytiharan harta melibatkan dua anak bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata berlaku perbincangan antara SPRM dan peguam kepada kedua-dua anak Tun M susulan perincian tempo masa yang diperlukan untuk mengisytiharkan harta mereka sebaik notis itu dihantar. Beliau berkata demikian dalam sidang akhbar Sidang Akbar sebab majlis menandatangani laporan penambahbaikan tata kelola penyelarasan dan pengurusan aset tenaga elektrik Malaysia hari ini. Yang terhadir hadir Ketua Pegawai Eksekutif Suranjaya Tenaga Datuk Abdul Razib Dawud dan Ketua Pegawai Eksekutif Tenaga Nasional Berhati NB Datuk Insinyen Megat Jalaluddin Megat Hassan. Pada 18 Januari lalu, SPRM menghendaki Mirzan mengisytiharkan segala aset ali dan tidak ali yang berada dalam pegangannya sama ada dalam atau di luar negara dalam tempoh 30 hari dari tarik notis. Manakala Mokzani pula disiasat mengikut Akta SPRM 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Seorang lelaki mengaku bersalah di Mahkamah Sesi Kuala Kangsar hari ini atas pertuduhan mencederakan bapa kandungnya dengan kerusi plastik kami selalu. Tertuduh Ahmad Zikri Harun, 35 tahun mengaku bersalah sebab pertuduhan terhadapnya dibacakan di depan Hakim Rohaida Isyak. Mengikut pertuduhan tertuduh didakwa dengan sengaja telah menyebabkan kecederaan ke atas bapa kandungnya berusia 74 tahun dengan menggunakan sebuah kerusi plastik iaitu alat yang jika digunakan sebagai senjata untuk menyerang mungkin menyebabkan kematian. Bagi kesalahan itu tertuduh didakwa mengikut section 324 Kanun Keseksaan dan dibaca bersama section 326A kanun yang sama. Jika sahabat kesalahan, dia boleh dihukum penjara sehingga 10 tahun atau denda atau dengan sebat atau dengan mana-mana dua hukuman berkenaan. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh dikat jamin RM5,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan 28 Jun ini untuk sebutan semula kes. Penyanyi Datuk Kadija Ibrahim mengakui remaja yang didakwa mencabul sepupu perempuannya di Mahkamah Majlis Petaling Jaya Disember tahun lalu merupakan cucunya. Khadija 64 tahun berkata sebenarnya kedua-dua cucunya itu menjalinkan hubungan cinta namun isu menjadi lebih besar apabila ada hasutan luar. Bagaimanapun, pun penyanyi kelahiran Singapura itu tetap mengendalikan masalah tersebut dengan tenang kerana lebih percaya perancangannya Allah telah tetapkan selain beliau turut menasihati anak-anaknya untuk kekal positif dengan ujian yang dilalui. Sebelum ini, seorang remaja lelaki yang juga cucu seorang penyanyi wanita era 70-an didakwa di Mahkamah Majistret atas pertuduhan mencabul kehormatan sepupu perempuannya yang juga berusia 17 tahun Oktober tahun lalu. Peganda pun tertuduh yang juga berusia 17 tahun itu mengaku tidak bersalah. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa melakukan amal seksual fizikal terhadap mangsa yang juga sepupu perempuannya bagi tujuan seksual di sebuah kediaman. Berita luar negara sekurang-kurangnya 15 orang terbunuh di bahagian tengah Amerika Syarikat selepas puting beliung dan ribut ekstrim lain melanda beberapa negeri termasuk Texas, Arkansas serta Oklahoma. Sheriff Cook County Ray Sepington berkata tujuh orang terkorban selepas puting beliung melanda kawasan Valley View yang terletak di utara Bandar Raya Dallas. Ujannya kejadian itu juga menyebabkan ratusan ribu penduduk terputus bekalan elektrik selepas bencana alam itu memadat membadai kawasan tanah Palmas bermula kemarin. Selain itu, sekurang-kurangnya dua orang dilaporkan terbunuh di Mayers County, Oklahoma, lima di Arkansas dan satu di bandar Louisville, Kentucky berikutan kejadian tersebut. Tambahnya operasi mencari dan menyelamat masih diteruskan sehingga kini. Seorang lelaki melecur teruk selepas melindungi tunangnya daripada terkena sejenis secara mudah terbakar yang disimbah oleh seorang individu di sebuah stesen kereta api bawah tanah New York semalam. Tubuh Patrick Ali Judge, 23 tahun, dibalut sepenuhnya ketika dia terbaring di katil hospital Paris Will Cornell samping mengakui masih terkejut dengan serangan rambang itu. Doktor memberitahu bahawa tubuh Ali Chaj melecur 30% yang turut menjangkakan lelaki itu akan berada di hospital sekurang-kurangnya seminggu. Dalam kejadian itu, seorang lelaki dikenali sebagai Nal Teller 49 tahun di Syaki membuat sebuah cawan yang mengandungi cecair mudah terbakar. Menurut pihak berkuasa, bahan itu, bahan itu terbakar apabila mengenai baju Ali Chaj seterusnya membakar daging lelaki tersebut membuatkan tubuhnya melecur teruk. Bagaimanapun, Ali Josh berkata tindakannya adalah berbaloi kerana ia bertujuan untuk melindungi tunangnya. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa, di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini, hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi kerajaan dicadang menaikkan bayar konsultasi di semua fasiliti kesihatan kerajaan dari RM1 kepada RM10 pagi menampung kekurangan doktor dan menambah baik khidmat di pusat-pusat kesihatan. Selain itu, harga ubat-ubatan kepada pesakit juga disaran disemak semula agar setimpal dengan kenaikan harga semasa. Bagaimanapun, pun jurucakap Hartal Doktor Kontrak, Dr. Muhammad Yassin berkata, bagi melaksanakan perkara itu, kerajaan perlu mencari satu mekanisme yang tidak membebankan pesakit yang memilih fasiliti kesihatan awam, terutama B40. Ujarnya mekanisme tersebut perlu dikaji dan diwujudkan dan mungkin boleh meniru seperti mekanisme subsidi pesasar minyak diesel yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim baru-baru ini. Semalam, Akbar Tusan Malaysia melaporkan sektor kesihatan awam mencatat kedatangan 59,950,067 pesakit luar sepanjang tahun 2022 yang menjadi antara punca berlakunya kesesakan di sesetengah klinik atau hospital kerajaan. Mekanisme dan tarik melaksana penyasaran subsidi bahan api diesel akan diumumkan dalam masa terdekat. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Amir Hamzah Azizan akan memberikan penjelasan berhubung perkara itu dalam sedikit masa lagi. Anwar kemudian menjelaskan beliau telah memberikan gambaran berhubung penyasaran subsidi bahan api itu dan disusuli dengan tindakan susulan. Pada selasa lalu, Jemaah Menteri bersetuju untuk melaksanakan penyasaran subsidi ke atas bahan api tersebut sekaligus dapat memberi penjimatan kepada kerajaan sekitar RM4 bilion ringgit setahun. Dalam hari itu, Anwar menemplak kenyataan Ketua Pembangkang, Datuk Seri Hamzah Zainuddin yang mengajaknya turun ke pasar-pasar basah bagi meninjau sedikit kenaikan harga barang yang semakin menghimpit rakyat. Menurutnya beliau setiap masa turun padang mendekati rakyat untuk melihat sendiri keluhan mereka berhubung masalah yang dihadapi. Berita sukan Ketua Jurulatih Skot Hoki dalam Dewan Lelaki Negara Mohd Rozani Zahmat Matrazi meluahkan kegembiraan selepas melakar sejarah menempah tiket ke Piala Dunia 2025 yang dijadualkan di Perth Croatia pada Februari tahun depan. Bagaimanapun beliau menganggap masih banyak yang perlu diperbaiki selepas skuad negara menamatkan kecohanan dengan memenangi pingat perak selepas sewa 1-7 kepada Iran pada perlawanan akhir semalam. Sementara itu beliau juga menyatakan harapan agar Kementerian Belia dan Sukan KBS serta Majlis Sukan Negara MSN akan memberikan fokus yang lebih kepada skuad hoki Ramdewan Dewan selepas beberapa kejayaan dilakar sejak kebelakangan tahun ini. Beliau berpendapat ia akan membantu mempersiapkan pasukan pada tahap terbaik khususnya menghadapi Piala Dunia 2025 selain pembangunan sukan hoki dalam Dewan itu sendiri. Pemain negara yang melakar sejarah baru di pentas Piala Dunia Sepak Takro 2024 bakal menerima imbuan bonus daripada pihak kerajaan selepas usaha keras mereka untuk menjulang gelaran di laman sendiri. Presiden Satuan Sepak Takraw Malaysia PSM Datu Sumali Ridwan berkata beliau akan mengadakan pertemuan dengan Menteri Belia dan Sukan Hanayo bagi membincangkan tentang imbuhan tersebut. Menurutnya bonus yang akan diberikan itu bertujuan untuk menghargai segala jasa dan penat lelah para pemain Sulawesi berhempas pulas menewaskan talent di dua petas final sebelum ini. Dalam pada itu, skuad negara juga dijangka menerima insentif lumayan berusi skim hadiah kemenangan sukan yang disediakan kerajaan selain imbuhan lain daripada pihak persatuan dan persendirian. Sebagai penutup 15 Mei MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok selasa 28 Mei 2024. Jangan lupa dapatkan akhbar Tosan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Majid. Majil. Salam sejahtera dan jumpa lagi.